إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين امين. الرابع بارمولا فردو yang keempat ataupun ar-ruknur rabi'u bermula rukun yang keempat daripada 13 rukun. Khabarnya ialah Al-Fatihatu, ialah Fatihah. Ya Hazam Mudah tu Al-Fatihatu makna kira'atul Fatihah, ialah membacakan Fatihah. Terbaca Fatihah tu sebagai rukun. Nah, baca tu tiap-tiap rakaat. Nah, tadi baca Fatihah tu pada tiap-tiap rakaat. Baca tu bila? Yakni pada masa qiyam ataupun badalnya ganti qiyam. Kalau orang sembahyang dengan duduk, baca ketika duduk tu lah. Dalam yang katanya ai qira'atuha, membaca akan dia akan Fatihah tu fi kulli qiyamin, pada tiap-tiap qiyam. Au badalihi, ataupun gantinya ganti pada qiyam. Ini sebab orang semaya duduk ataupun orang semaya tu dah di atas lambung tu ganti baca situ. Hatta al-qiyam as-sani fi salatil kusufaini, hingga qiyam yang kedua pada masa Allah semaya gerhana. Waktu ya ada, ya ada cara kaifiyah semaya tu kan. Semaya gerhana ni ada kaifiyah yang afdalnya satu rakaat ada dua qiyam. Satu rakaat ada dua qiyam, dua rakaat, dua sujud. Ni dah kita ada waktu semua biasa ya. Mayat macam biasa, satu qiyam, satu rakaat, iktidal satu, sujud dua, tu macam biasa. Tapi dia ada kaifiah lebihnya. Semaya khusus ni dia ada satu qiyam, ada dua qiyam, dua apa? Dua qiyam, satu rakaat ada dua qiyam. Walaupun qiyam yang kedua pun, nah, maka dia tu baca juga Fatihah. Nah, kita tak biasa buat ni hak besing dua qiyam ni. Dari rakaat pertama qiyam yang mula-mula baca Fatihah, baca surah. Rakaat sami Allahu liman hamidah iktidal.
Itu dia. Dia buat iktidal tu, so qiyam yang keluar. Baca Fatihah pula. Baca Fatihah, baca surah pula. Lepas tu rokok. Lepas tu iktidal pula. Lepas tu baru turun pada sujud. Lepas tu ada dua qiyam. Lepas tu, tu mana kata, walaupun qiyam yang kedua, daripada semaya gerhana ni, aku nak baca juga Fatihah tu dalam qiyam yang kedua dia. Dan baca Fatihah ni fi fi sirriyati wal jahriyah, pada masalah semaya yang baca kohok dan juga pada masalah semaya yang baca derah. Dan jadi kena baca lah Fatihah ni rukun, tak tinggal tak boleh. Turun mari bawah dia kata li khabari sahih, kerana hadis yang sahih. La tujzi'u salatun, tidak memadaikan semaya. La yuqra'u fiha, yang tidak dibacakan padanya pada semaya itu bi fatihatil kitab. Dia tak baca pada semaya itu Fatihah. Maka tidak dibilangkan semaya, tak memadai, maka tiada sahlah semaya dia itu. Ai fi kulli raka'atin minha, pada tiap-tiap rakaat daripadanya, daripada semaya itu. Habis kata. Ini nisbah kepada orang yang kuasa lah. Itu dia. Nisbah kepada orang kuasa. Kalau orang tak kuasa, tak pandai dengan bahasa, dia baru masuk Islam. Ada yang kena baca sekadar mana dia boleh baca. Ataupun dia baca ganti. Itu dia. Nah, ganti Fatihah. Gapak dia ingat. Lepas tu, we sama banyak dengan Fatihah. Habis kata illa li ma'dhurin malakah, bagi orang yang uzur. Uzur tu lisabkin, kerana dia tu masbuk, au ghairihi, ataupun lainnya, lain pada sabkin. Malakah makmu yang masbuk. Masbuk ni ya tak lazim tu dalam fa innaha la talzamuhu. Aku bahasanya orang yang masbuk ni tak lazimkan akan Fatihah, malaikat sekadar mana hak dia dapat. Atau Fatihah dia, imam dia tanggung. Nah, imam tanggung Fatihah bagi makmum hak masbuk ni. Waktu kita ni, apabila kita tahu kata masbuk, nah, kita masuk ni orang semaya dah. Maka kita tu baca Fatihah selalu. Tak nak baca sunat dah lah. Dia payah percara situ. Nampak? Apa makna masbuk? Apa makna masbuk? Apa makna muafiq? Apa makna masbuk? Masbuk-masbuk ni makna orang yang tak ada nak baca Fatihah di dalam qiyam tu imeh. Dan orang yang tak sempat nak selesaikan baca Fatihah di dalam qiyam imam. Itu dia. Nah, maka orang itu dihukum masbuk. Heran. Kalau dia masuk, mak dia masuk. Dia takbir Allahu Akbar. Nanti dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Ta'imir rakam. Allahu Akbar. Ta'imir rakam. Makna kita ni tak ada nak habis baca Fatihah di dalam qiyam imam. Mana kita ni dihukumkan tadi masbuk. Kita ni dihukum makmum yang masbuk. Pak baca sekat dah, kat tu. Tadi apa? Dihukumkan masbuk. Dah. Kalau muafiq ni, Fatihah kira pula baca Fatihah tu. Baca Fatihah yang sederhana, yang pertengah. Dia tak kira Fatihah imam, tak kira Fatihah makmum. Itu dia. Habis. Dan kita katanya baca Fatihah ni buah maksab lama dah. Nah, 45 saat kita kata. Pus minit. Minit tu tak apa dah baca Fatihah ni. Seminit tak mu'atadil, tak pertengah. Jadi makna kalau kita masuk tak ada siapa 45 saat.
Nah, 20 saat ya tak merokok. Ya, kita ni makna makmum yang masbuk orang panggil. Ha, dihukum makmum yang masbuk sebab tak ada nak baca Fatihah di dalam qiyam imam. Nah, patut dah sekat anak sekat tu, tak ada langsung tak apa juga, tak ada turun. Masuk pak Allahu akbar, tema Allahu akbar, tak ada baca gapo. Kita pun turun selalu dah. Ha, tadi. Sebab apa kita ni makmum yang masbuk. Tak nak bacalah. Dah tak nak perhabis dah. Ha, sebab tu ayat katanya kalau kita makmum masbuk ni jangan duk baca hak-hak sunat. Kalau baca sunat nak rokok ya kena himbuh dulu. Contoh kita mari lambat. Nah, kita mari ni lambat. Masuk Allahu akbar. Kita baca auzubillah dulu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sekat tu baca tak merokok. Kita tak ada rokok lagi tu. Kita kena himbuh hak kita baca auzubillah tu. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin. Ha, tambah Maliki Yawmiddin barulah boleh kita rokok. Sebab apa? Sebab kita tadi dia baca auzubillah hak sunnah padahal kita masbau. Ha, tu dia. Apa? Kena himbuh waktu. Ha, baik tu kata apabila kalau kita tahu kata kita ni lambat, kita ni mengalami lambat, kita ni masbau ke tak nak baca dah. Hak sunat tu takbir, baca Fatihah selalu dah. Betul dah? Habis kat tu. Ana. Wal basmalatu, dan bermula mengucap bismillah, basmalah. Dan bermula basmalah. Yani bermula mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Itu dia. Itu basmalah tu orang panggil min babin nahti. Basmalah makna qala bismillahirrahmanirrahim. Wattashdidatu atas pada kata basmalah. Dan tasdik, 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 tasdik mana sabdu, sabdu. Ai wa ai de allati fiha, yang ada padanya pada Fatihah tu. Tu dia. Nah, basmalah dengan tasdik. Ada. Hal ke ada basmalah, hal ke ada basmalah dan tasdik tu? Kainatan minha, adalah ia daripadanya, daripada Fatihah. Itu dia. Nah, basmalah pun setengah satu ayat pada Fatihah. Tasdik pun sebetulah. Dan tasdik pun orang panggil kelakuan Fatihah juga. Nak tinggal tak boleh tu. Pak sa'du tu nak sa'du lah. Jangan baca waktu dulu. Sa'di pun tak ada. Sa'du tak boleh. Haa, tu dia. Dalam wal basmalah ayatun minha. Bermula basmalah itu ialah satu ayat daripada Fatihah. Ini mengikut dalam mazhab kita ni. Mengikut dalam mazhab kita Syafi'i. Bismillah tu satu ayat pada Fatihah. Sebab tu wajib kena baca Fatihah. Kena baca bismillah. Ha, amalan bima sahha annahu sallallahu alaihi wasallam addaha ayatan minha. Ha, tu dia. Dan basmalah tata ayat padanya kerana beramal dengan hadis yang sahih bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam addaha, membilailah ia Nabi ha akan dia akan basmalah tu ayatan minha, akan satu ayat daripadanya pada Fatihah. Wa annahu qala wa bismillahirrahmanirrahim ahadu ayatiha. Ada juga hadis tadi itu. Bismillahirrahmanirrahim ya salah satu pada ayat-ayat Fatihah. Itu dia. Wa ayatun fi min kulli suratin, dan satu ayat daripada tiap-tiap surah.
ghayra bara'ah, lain daripada surah bara'ah. Surah Taubah tu tak sunat baca bismillah tu. Tadi habis kat tu dah. Wa tasydida, dan tasydid minha, minha tasydid yang ada pada semaya, ada berapa belahnya? Dalam ayat dah allati fiha wa hiya 14. Dan ialah 14. Tu dia. Dan li'annaha hay'atun li hurufiha al-musyaddadah. Dia satu kelakuan daripada daripada Fatihah ni, tasydid ni. Tu dia. Habis kata dia. Ia dalam mazhab orang lain, dia tak ada bismillah dah. Sebab ya bismillah tu bukan satu ayat daripada Fatihah. Dan bismillah tu bukan satu ayat daripada Fatihah. Adapun dalam mazhab kita Syafi'i, bismillah ni satu ayat daripada Fatihah, sebab tu kena baca. Mereka masbuk tak ni lah. Makmum yang masbuk tak ada, tak apa. Tak ada langsung pun tak apa. Tak ada kena baca dah. Kalau dia rokok dah tu maknanya dengan ta'imin, dapat rokaat tu. Habis cakap tu. Wala yasihu ibadalu dha'i anil dha'di, dan tiada sahlah uli gatikan, uli tukarkan akan za daripada dha'. Asal dia huruf dha', tapi kita kata za, tak boleh. La yasihu, dalam kata la yasihu ibdalu ay qadirin au mudmarin au muqassirin. Itu dia. Tiada sah, dan tiada sah lah oleh tukar bagi orang kuasa ataupun orang yang taksir. Orang taksir ni orang hak tak mengaji lah. Dia tak belajar, padahal dia boleh belajar tapi tak segi mengaji. Salah di atas dia ni. Kalau buat tukar baca tak kena, tak sah. Itu dia. Dia tak suka dengan orang yang belajar dah. Belajar semua tapi baca tak ada kena mana juga. Tak apa tu. Dah. Habis kat tu. Dan tiada sah nak tukarkan zah akan zah daripada zah. Asal dia waladhalin. Tak sah gitu. Tapi dia kata ghairil maghdubi alaihim waladhalin. Asal dia waladhalin. Itu dia. Tapi dia tukarkan dha' jadi dha'. Ghairil maghdubi alaihim waladhalin. Tak boleh. Tak sah tu. Itu dia. Dia sebut ni makhraj dha' dan ni makhraj dha'. Ada wala harfan minha bi akhar, dan tidak boleh satu harah daripadanya dengan harah yang lain. Ada habis kata. Ada nak berjamaah lagi dah terlatih firwati kuat. Wa yushtaratu, dan disyaratkan. Dan disyaratkan ai fi sihah, pada sah baca Fatihah tu. Disyarat apa ni? Adamul lahnil mukhilli bil makna, ketiadaan salah yang mencederakan dengan makna. Syarat dianya dah jangan wis salah hak cedera makna dia. Mana dalam misal kadhammit ta'i seperti dhammah ta, asal dia an'amta tapi dia kata an'amtu. Ta rujuk pada Allah. Kalau kita kata an'amtu, kita an'amtu, memberi nikmatlah oleh aku. Jadi kita beri nikmat pula.
Asal dia an'amta, telah memberi nikmatlah oleh engkau ya Allah. Itu orang panggil salah tu, tapi salah yang membawa kepada cedera makna, silap makna dia tak boleh. Ada. Dia kata in ghayyaratil makna ka qiraati innama yakhshallahu min ibadihi ulama. Mana innama yakhshallahu, sungguhnya takutlah oleh Allah. Ha, ubahana tu. Nah, daripada hambanya tu kata Allah Taala takut pada hamba. Asal dia innama yakhshallaha min ibadihi ulama, sesungguhnya takut akan Allah. Siapa kita ni hamba ni takut akan Allah, bukan takutlah oleh Allah. Tadi yang tak ana. Di mana kena jaga bagi apa semua tu. Nah. Takut membawa kepada cedera makna, silap makna tu. Ada. Habis kat tu dah. Wa ta min nasta'in lam yajuz. Ha, tiada harf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha, tu dia. Habis dah. Wal muwalatu, dan muwala. Syarat nak sah baca Fatihah dia kena muwala. Atah pada kata adamul lahni wa yustaratu al muwalatu, dan disyaratkan sah Fatihah ni ialah muwala. Berturut-turut muwala dalam fi fil Fatihah. Itu dia. Nah. Wa yushtaratul muwalatu, dan disyaratkan muwalat fil Fatihah dilitibakkan itibak. Wa kaza tashahud dalal alama'tamadahu jam'un. Dan seperti juga tashahud di atas barang yang mengitamakan dia oleh jam'un minal ulama. Muwalat ni mana berturut-turut. Ana. Berturut-turut jangan wilamu lebih sekadar bernafas. Ana. Muwalat tu jangan tak lama buti lebih pada bernafas. Nah, tak boleh. Jadi tu syarat dia. Fatanqati'ul fatihatu bisukuti tawili in ta'ammadahu. Maka putuhlah oleh Fatihah. Yeah. Maka putuslah oleh Fatihah. Putuh tadi bisukuti tawili. Tadi. Ada. Fatanqati'ul fatihatu bisukuti tawili, dan putuh, maka putuhlah oleh Fatihah dengan diam yang panjang, yang lama. At-tawil sifat dah sukut. Apa nak tawil dalam wa huwa ma yazidu ala saktati tanafusi. Barang yang lebih di atas saktah tanafuh. Dah lebih pada qada apa ni dia yang ia bernafas. Kalau qada bernafas tak apa. Tu dia. Bila kata putus tadi tu kait. In tu tak kait pada fatang qati'un lah. In ta'ammadahu, jika sengajalah ia seorang akan dia akan tawil. Itu dia.
Ada. In ta'ammada, jika sengajalah ia seorang hu akan dia akan tawil tu. Jangan dia sengajalah. Itu wa illam yanwil alqat'ah. Dan jika tidak niatlah ia akan putus sekalipun kalau lama doa tak leh gak. Bi khilafi ma idza kana nasyan aw jahilan aw sahiyan wa in tala li'uzrihi. Menyalahi barang apabila adalah ia lupa, lama lupa ataupun tak tahu ataupun lalai, wa in tala, jika lama sekalipun li'uzrihi, kerana uzur. Habis kat tu. Itu dia. Au kana yasiran. Nah, atas pada kata tawil. Yani fatangkot ada. Au kana yasiran ni fatangqati'ul Fatihah, maka terputuslah oleh Fatihah. Itu dia. Bisukuti apa ni? Fatan qad Fatihah tu bisukutil yasir. Mana kita dah diambilnya itu au kana ataupun adalah ia sukut tu yasir sikit sebentar tak lama. Wa qasada bihi, dan mengqasadlah ia bihi bil yasir tu. Tu dia. Nah, wa qasada bihi, dan buat tu wawul hal je. Padahal maqasad lah ya, wa qasada ay wa qad qasada bihi. Ini ada wa tu, ada qad lagi lah. Padahal sesungguhnya maqasad lah ya bihi bil yasid tu qat al qiraah, akan putus bacaan. Ia bukti sutai ya, tapi dia qasad kata nak putus bacaan pun putus juga Fatihah. Nak ulas semula, nak baca semula dah. Nampak? Dia tak ada lah ni kita kata orang gede. Mereka hak-hak ta'ala itu ada lah. Habis kat tu. Wabiz zikri. Atas pada kata as-suku. Fatang qati'ul Fatihah biz zikri. Maka putuh juga Fatihah tu. Dengan sebab zikir. Dia putus mualak dia. Itu dalil takdir dah. Wa tanqati'ul mualatu aidan bi qiraati ayatin min ghairiha wa bi zikri. Putus mualak juga dengan sebab baca ayat daripada yang lainnya, daripada Fatihah tu, lepas tu ataupun dengan zikir. Wa in qallan, dan jika sedikit sekalipun. Mana misalnya dalil kalhamdilil atisi sibti. Kata alhamdulillah atis, kata alhamdulillah bagi orang berusing. Ya, dia baca Fatihah. Lepas tu berusing pain, dia kata alhamdulillah. Tu dia. Tu membawa pada putus. Mualak dia tu. No ulas semula. Sebab apa katanya hamdulillah atis tu? Dia kata alhamdulillah bagi orang pusing masa baca Fatihah ni, dia butuh mualaf Fatihah. Li annahu, kana bahwasanya alhamdulillah laisa mukhtasan bisalah li maslahatih, tidak ada ketentuan dengan sembahyang dan tidak dengan maslahatnya masa sembahyang. Alhamdulillah ni habis kata. Tu. Nah, fa asy'ara bil i'ra, maka sedarilah alhamdulillah atis tu bil a'ra, a'ra anis salah tu memaling pada sembahyang. Wa illa idza sunna fi salah, malaikat apabila disunatkan zikir pada sembahyang, hak tu tak apa, tak butuh dah. Hak ada sunat kita mengucap dalam sembahyang tu, walaupun tengah kita nak baca Fatihah sekalipun, ha, tu tak putus Fatihah, tak putus tak mualaknya. Iza sunnah, apabila disunatkan az-zikru fi salah, mana misal kata ta'mini, seperti mengucap amin. Mengucap amin bagi hak amin tu imam baca tu. Imam baca surah Fatihah.
Itu dia. Itu sunat. Nah, makmum pun dia kata amin juga. Dan tak putus mualak Fatihah dia tu. Walaupun tengah-tengah dia baca Fatihah. Tak main baca Fatihah dah. La ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kita pun tengah-tengah baca Fatihah juga. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Tak main waladdallin. Amin, kita pun amin sekali dengan ta'im. Patut sambung semula. Tak ada kena ulai mula-mula dah dah. Sebab apa? Sebab kata amin tu dia tak putus dak mualak Fatihah. Kalau kita kata alhamdulillah berusaha saat ni, tu kena ulang guna ayat-ayat apa semula. Sebab apa? Sebab alhamdulillah bagi orang berusaha tu dia putus mualaf. Betul tak? Zikir dia ada dua, zikir hak tak putus mualaf, hak disunat. Ada hak yang putus mualaf. Ada pun hak tak putus mualaf kata ta'min. Seperti baca ta'min. Wa ta'awuz, dan dia ta'awuz ni makna minta berlindung daripada azab. Nah. Lana kita nak baca Fatihah ni, kita bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Tak mai baca. Tadi nah. An-naru jahannama ashaddu harra. Tak mai baca. Sungguhnya api neraka jahannam itu bersangat tak panah. Takutnya kita pun minta lindung pada azab. Na'udzubillahi min zalik. Itu misal kita kata. Itu tak apa juga. Jadi tak putus tak tengah-tengah kita nak baca Fatihah kita pun tak putus tak mualak Fatihah kita tu. Sebab apa? At-ta'awuz, minta berlindung daripada azab. Dalai yang dia dah. At-ta'awuz minal azab. Wasu'adir rahmah, dan mintakan rahmat. Hak ni pun sunat juga kita minta rahmat di dalam sembahyang. Nah. Tu dia. Ada supaya kata imam baca surah Wattin dah. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Bala tu'ana ala zalika minas syahidin. Tak ataupun bala saja. Ataupun au subhana rabbil azim inda fasabbih bismi rabbikal azim. Tak macam fasabbih bismi rabbikal azim. Kita pun subhana rabbil azim. Hadi pun tak butuh dak mualak Fatihah tu. Tu dia. Apa? Ada. Baca minta rahmat. Minta rahmat dah. Baca Rabbi ighfiril warham wa anta khairur rahimin. Supaya dia baca wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Kita pun Rabbi ighfiril warham wa anta khairur rahimin. Tak apa. Soalur rahmah. Dia boleh minta juga rahmat maksud semaya ni pun. Apa pula dengan apa ni ayat azab minta lindung. Ada. Habis kat tu. Wa sujudi tilawah ni atas pada kata ta'mi lagi. Ni perkara yang tak putus mualak Fatihah. Wa sujudi tilawah, dan kerana sujud tilawah. Seperti sujud tilawah, bukan di atas ada ta'min ka sujud tilawah, seperti sujud tilawah. Sebab apa sujud tilawah? Li qiraati imamihi, kerana bacalah oleh imamnya. Itu dia.
Nah, Taimiyah baca ayat sejadah. Lepas tu, kita ni mesti lama. Mari lama. Nah, kita mari tu. Nah, kita baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taimiyah Allahu akbar. Kita juga sujud sejadah. Kita pun nak mutaba'ah ikut Taimiyah. Dah. Sujud sejadah sudah. Sejadah ya kali sujud ya. Bangun pada sujud, kita sama baca. Sebab sujud kita ni tak membawa kepada utuh mualat. Kita jawab. Sujud ditilawah liqiraati imami. Karena bacalah oleh imamnya akan ayat sajdah. Waradi alaihi darak di atasnya, di atas imam pun tak butuh juga. Dan mualak Fatihah tu, raddi ni makna tegur, tak imam lupa baca. Raddi alaih, dan raddi tak saya tolak. Mana mana tegur, tegur imam hak tak ingat baca air dia. Dia ulai tak ingat, kita tu tegur. Kita tengah baca Fatihah. Itu dia. Wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka dhallan fahada. Tak pergi, tak wajadaka dhall, tak ada wajadaka ada. Kita nak baca Fatihah, kita tegur. Wa wajadaka ya boleh pergi. Betul. Orang panggil raddi alaihi al-imam, kita tegur di atas imam itu pun. Walaupun kita tengah nak baca Fatihah, tak putus mualak Fatihah. Sambung kalau dah. Itu dia. Dan habis kat tu. Dalil kata walau syakka qabla rukuk, dan jikalau syaklah ia seorang sebelum pada rukuk. Hal qara al-Fatihah, adakah baca ya Fatihah? Baca lagi Fatihah ni. Dan au qabla salam, ataupun sebelum pada salam, hal tasyahada, adakah dia tu baca tasyahud? Dua masalah. Dua masalah. Orang ni dia syak sebelum pada rukuk. Syak baca lagi Fatihah. Orang ni dia dah syak dah sebelum pada salam, syak ke apa? Baca ke tak tasyahud ni? Jawab dia lazimahu, lazimahu i'adatuhuma. Naca lazimlah akan dia oleh kembalikan keduanya. Nak baca? Nah dia tak baca lagi Fatihah ni. Tak rokok lagi, baca Fatihah. Kalau orang hak belum dah salat, dah syak kata baca kita syak nak baca. Itu dia. Habis kata. Dan lagi wajib tertibul Fatihah, wajib tertib Fatihah ni. Habis kata dia. Kat tu kama dia kata al-khamisu ar-ruku' wa aqalluhu an yanhaniya hatta tanala rahat rahatahu rukbataihi. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa halala wa amalan salih. Alhamdulillah.